Hai hai hai, assalamualaikum semua, apa kabar? Tajuk kelas kita pada hari ini, kita akan belajar mengenai jeng jeng jeng. Tajuk kita ialah kenali anggaran. Sebelum tu, kita kena tahu dululah apa itu anggaran. Anggaran itu ialah kita nak manakah bilangan sesuatu objek. Ha, macam mana tu? Jom kita tengok contoh. Wah, wow, banyaknya buku. Cuba murid-murid lihat. Agak-agak, berapakah bilangan buku yang ada tu? Ha, itulah yang kita sebut sebagai anggaran. Kita nak meneka bilangan sesuatu objek. Untuk membuat anggaran, murid-murid boleh menggunakan dua ayat ini. Yang pertama ialah lebih daripada, dan yang kedua ialah kurang daripada. Ingat ya, sewaktu kamu membuat anggaran ataupun sewaktu kamu meneka bilangan objek, kamu boleh menggunakan dua ayat ini, iaitu lebih daripada ataupun kurang daripada. Jom kita lihat beberapa contoh macam mana kita nak buat anggaran ataupun macam mana kita nak meneka bilangan sesuatu objek. Okey, video ni, contoh ni cikgu tunjukkan dekat kamu daripada video cikgu Wan. Cikgu Wan akan tunjukkan kamu contoh macam mana kita nak membuat anggaran. Okey, jom kita tengok. Let's go. Alah, comelnya kamu. Ha, ada dua kanak-kanak dekat gambar ni, Zain dan Zalia. Kita kena tolong mereka anggarkan bilangan pensel warna yang Zalia ada. Sekarang kita baca apa yang Zain cakap. Saya ada 10 batang pensel warna. Tengok Zalia tengah fikir. Kalau Zain banyak tu ada 10 batang pensel, agak-agak Zalia ni lebih ke kurang daripada pensel yang Zain ada. Ha, Zalia dah buat anggaran. Dia meneka bilangan pensel warna saya lebih daripada 10. Betul tak? Murid-murid setuju tak? Ya, kita kena setuju sebab berdasarkan gambar, bilangan pensel warna Zalia lebih banyak daripada bilangan pensel warna Zain. Jadi, anggarannya lebih daripada 10. Sekarang kita pergi ke soalan seterusnya. Pertandingan baca buku cerita paling banyak. Ada dua kumpulan dekat situ, kumpulan A dan kumpulan B. Wow, banyaknya buku. Sekarang kita boleh bandingkan kumpulan A banyak ke sedikit, kumpulan B banyak ke sedikit. Ha, kumpulan B mengatakan mereka membaca 50 buah buku cerita. Kalau kumpulan B 50 buah buku cerita, sekarang kita kena anggarkan berapa bilangan buku cerita yang dibaca kumpulan A pula. Agak-agak murid, kumpulan A lebih ke kurang daripada kumpulan B berdasarkan gambar ni? Ya, Cikgu Wan rasa kumpulan A kurang daripada 50. Betul jawapannya, kumpulan A membaca kurang daripada 50 buah buku cerita. Itulah jawapan anggaran kita. Dah faham kan? Sekarang kita pergi ke soalan seterusnya. Tulis anggaran bilangan objek yang diberikan. Kek cawan di dalam pinggan B lebih kurang berapa? Wow, sedapnya kek cawan. Macam-macam perisa ada. Strawberry, coklat, vanila. Kejap, kita kira dulu anggarannya ya. Sekarang pinggan A ada 7 biji kek cawan. Pinggan B berapa? Agak-agak murid, lebih kurang berapa? Tak
perlu bagi jawapan yang tepat. Cukup hanya kita meneka anggaran yang logik. Okey? Sekarang kita teka ya buat anggaran. Cikgu Wan rasa pinggan B lebih kurang 14, 15 pun boleh, 16 pun boleh. Ha, ataupun 15 kek cawan. Murid-murid boleh bagi jawapan lebih kurang secara logik. Jangan pula pinggan A 7 biji, murid-murid kata pinggan B sampai 100 biji. Itu tak logik. Sekarang kita lihat gambar rajah seterusnya. Ada dua balang, bekas A dan bekas B, yang mengandungi kacang almond. Ha, bekas B penuh balang sampai terkeluarlah sikit. Bekas A pula separuh sahaja almond yang ada. Jadi, bekas B ada 100 biji almond. Sekarang kita nak buat anggaran badam di dalam bekas A lebih kurang berapa? Kalau bekas B 100, penuh. Kalau separuh, murid-murid agak berapa? Ya, 50. Cikgu Wan pun bagi anggaran 50 biji almond. Sekarang kita tengok pula buah oren di dalam bakul. Bakul A dan bakul B. Bakul B mengatakan buah oren terdapat 50 biji. Sekarang kita nak buat anggaran buah oren dalam bakul A lebih kurang berapa biji. Kalau bakul B sepenuh itu 50 biji. Jadi kalau ikut logiknya, dia akan lebih sedikit daripada 50 kan? Jadi jawapannya lebih kurang 20 atau 30 biji. Murid boleh pilih jawapan yang mana. Buah oren dalam bakul A lebih kurang 30 biji. Okey, kita pergi ke soalan yang aras kebat. Anggar bilangan berapa biji tembikai muat dalam satu kotak ini. Cuba lihat satu kotak. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 biji buah tembikai. Jadi murid-murid bagi anggaran berapakah buah tembikai yang muat dalam satu kotak ni? Cuba fikirkan. Kalau dah dapat jawapan, tulis dekat ruangan komen bawah ni ya. Bagi tahu berapa biji buah tembikai yang muat dalam satu kotak. Seterusnya, cikgu nak kamu buka buku kamu, buku aktiviti kamu. Kita akan buat latihan dalam muka surat 59. Okey, kita dah buka muka surat 59. Kita nak buat aktiviti 1, soalan nombor 1 dan juga soalan nombor 2. Okey, jom kita baca soalan nombor 1. Anggarkan bilangan objek. Tulis lebih daripada atau kurang daripada. Okey. Jadi langkah yang pertama, cikgu nak kamu garis dulu perkataan. Okey. Perkataan yang pertama, lebih daripada. Okey. Yang kedua, cikgu nak kamu garis kurang daripada. Okey dah. Okey, bagus. Jom kita tengok soalan A. Soalan A, kamu kena bandingkan. Jadi untuk soalan ni, kamu kena tulis dua perkataan, lebih daripada ataupun kurang daripada. Macam mana kita nak tahu lebih daripada ataupun kurang daripada? Okay. Jom kita tengok soalan A. Soalan A, bekas yang pertama. Bekas yang pertama ada 10 batang pensel. Dan bekas yang kedua, kamu kena buat anggaran. Okey, cuba kamu teka, kamu agak-agak. Bekas yang kedua ni lebih daripada bekas yang pertama ataupun kurang daripada bekas yang pertama. Ha, kamu kena buat anggaran, kamu kena teka. Okey,
Cuba kamu tengok gambar. Agak-agak bekas yang kedua ni lagi banyak ke? Lagi sedikit daripada 10. Okey, lepas tu tulis kat sini. Kalau lebih daripada bekas yang pertama, kamu tulislah lebih daripada. Kalau kurang, kalau dia lagi sikit daripada bekas yang pertama, kamu tulislah kurang daripada. Tulis dekat kotak ni. Okey. Seterusnya soalan B. Soalan B ada juga dua bekas. Ni bekas yang pertama. Ni bekas yang kedua. Okey, bekas yang pertama ada 30. 30 biji ni. Ha, jadi kamu kena buat anggaran bekas yang kedua. Bekas yang kedua ni agak-agak bekas yang kedua ni lebih daripada 30 ataupun kurang daripada 30. Ha, cuba tengok gambar. Lagu lebih daripada 30 ataupun kurang daripada 30. Okey, kalau lebih, tulis lebih daripada. Kalau kurang daripada 30, tulis kurang daripada 30. Okey, kita tengok pula soalan nombor 2. Okey, soalan nombor 2. Tulis anggaran bilangan objek yang diberikan. Ha, jadi kamu kena anggar bilangan. Anggaran bilangan ni maksudnya kamu kena tulis dalam bentuk nombor. Kamu kena teka ataupun kamu kena agak-agak lah membuat anggaran dalam bekas tu ada berapa. Okey? So, kita tengok soalan A. Soalan A. Soalan A ada bekas. Yang ini ada 20. 20 biji. Okey, yang ni dah. Dia dah buat dah anggaran. Jadi, cuba kamu tengok bekas yang kedua. Ada agak-agak kamu ada berapa manik dalam bekas ni. Manik di dalam bekas ini lebih kurang. Agak-agak kamu ada berapa? Kamu kena buat anggaran yang air ni. Bekas ni ada 20. Jadi bekas ni, tengok. Tengok bekas ni macam ada separuh kan? Ha, kita boleh buat anggaran. Manik dalam bekas lebih kurang 15. 10. 13. 14. Ha, cuba kamu buat anggaran. Agak-agak dalam bekas ni ada berapa? Yang bekas ni dia penuh ada 20. Kalau bekas ni dia ada separuh sahaja. Agak-agak kamu ada berapa? Okey, tolong. Jadi kamu kena buat anggaran yang munasabah, yang logik. Okey, tengok pula bekas B. Bekas B ada 50 biji kacang. Yang ni bekas ni. Jadi kamu kena buat anggaran dekat bekas ni pula. Agak-agak kamu kacang di dalam balang lebih kurang berapa? Yang ini penuh dia ada 50 biji. Jadi kalau separuh dia ni ada separuh je. Agak-agak kamu ada berapa? Kamu pernah buat anggaran. Boleh juga 25, 30. Cuba kamu agak-agak. Lepas tu kamu tulis dekat sini. Okay.